Ya, kita kembali untuk episode 5. What happened to that Jigglypuff? Cuba tengok. Macam terbeliak nampak something yang menakutkan dia. Jigglypuff tu pupu-pupu. Mami nyanyi-nyanyi dia, mampus tidur. Eh, tapi kan? Lagu Jigglypuff memang buat aku ngantul. Itulah. Yang betul-betul lagu Jigglypuff memang aku dengar first-first dia memang buat aku rasa ngantuk. So, aku tak tahu itu coincidence ataupun memang aku mengantuk dengar lagu Jigglypuff. Okay guys, kita baru saja kalahkan Brock dekat gym tu dan maka kita ada access untuk pergi ke mana lain tu? Forget. I'm glad I got to you first. So, oh yeah, I see to deliver this. So you go, blah blah blah. You see, forget running shoes. Yeah, now I can run. Yeah, I must get to bed. Gotta go fast. So dia ada kasut yang bagi laju. Kita ada buff juga, iaitu override berapa laju. Cuba tekan space bar. Oh wow, lagi tak boleh control. Eh, ya TM tadi untuk apa? Kau tak tunjuk lagi. Kejap, tolong lawan. Tadi okay. Kita dapat menang TM daripada Brock. Ayah, apa sahaja. Ya, awal je. Ibu ni si, walau. No. Kita pakai dulu lagi. Pas lah. Level 12. Ini tak ingat level berapa pun boleh evolve. Rasanya level 16 juga. Oh, dia lain-lain eh? Lemak selain. Tapi 16 biasanya, overall 16. So kita tengok balik TM dekat dalam TM case. Tadi tu TM tu merupakan Rocker 2. Rocker 2 ni ke, inilah. Dia Rock type, power 50, accuracy 80, PP 10. Maksudnya 10 kali dia dalam satu game. Oh. Tapi accuracy dia 80. Damn. Cepat. Tapi kita tak ada lagi Rock type kan, tak so ada. Tak ada guna lagi lah. Biasanya TM ni tak pakai lah. Tengoklah pada move apa yang pakai, tapi biasanya aku kumpul TM bukan yang pakai pun. Ya, aku tahu yang paling pakai card. Card? Yang tu HM. HM ni technical machine, yang tu HM tu lupa nama. Hyper machine, yang tu yang semua monster boleh pakai. Oh. Dia tak ada restriction, macam tadi rock saja dia pakai. So dia macam dia special untuk satu je lah, okay. Kita ambil video macam. Sebab satu lagi level dia akan. Tak boleh. Cuba level up. Kalau yang lain pakai lawan dengan Primer. So cepat sikit. Kita charge. Tak level up. Tak cukup kot. Sikit lagi cukup. Dapat kita ambil Wither Charge. Wither Charge akan jadi ni. Kakuna. Wither lah. Ya, patut jadi batu je lah. Pasal asyik harden ni. Tak ada. Sebab kita dapat dia beli kecil. So. Okay. Alamak. Salah. Monster. So. Please still weak. Continue. No. Kita lah bagi Witcher kan habiskan. Salah monster pergi ambil. You can do this! Yes! Cepat! Yes! Naik 8. Monster Ekans, Okay, Ula dah menjadi macam sundere type sikit. Ini dia karakter dia macam Shantis. Ya, aku buka Shantis. Shantis? Dia macam tahu. Oh, sudah tahu. Oh, sebab tak berhenti. Yeah, kita akan tengok. Shantis, yes. Saya nampak 50 Shades of Grey. Tak balik. Kita tengok dulu. Tengok, evolve tak? Kalau evolve, kita tengok macam mana Kakuna. Oh, belum. Macam ni, health effect. Tak apa guys. Masih ada peluang lagi untuk leveling up. Kita buat speedrun ni, kau speedrun. Tapi kena lawan semua trainer kat sini. Sebab no choice. Kita akan jumpa semua. Kakuna. Ni. Kakuna. Abang lu. Leader ni. Kakuna pula. Tengok dia punya evolution. Muka macam ni. Oh, kita dah pernah tengok. Oh, ni lah Kakuna. Kita Kakuna lah. Oh, lupa lah. Dah lama tak ambil masa lah. Dan design pun lain kan. So, kita pun tak tahu dia mana satu. Ni ejaannya. Yeah. Yes. Pichan pun dah jadi ni ke Metapod? Belum. Ni, Pichan Pace. Game apa? Game lama. Tapi ni game paling baru. Oh, Shantae. So, ya, rambut dia serupa macam Shantae. Mungkin dia inspirasi dari situ kot.
salah lah komen ini. Oh, macam tu dulu. Aku tersalah aku pertama lagi. Tak apa. Dia aku shot je. Poison string, poison string. Continue your poison string. Don't kill me, don't kill me. Sikit lagi, one shot. Oh. Okay. Oh, sikit lagi. 9. Calon 9. Dah pican. Dah cukup. Pican akan jadi metal pot. Ah. Metal pot pun akan keluar juga. Haa, tu. Metal pot tu macam... Macam ni. Ya, innocent punya budak. Ada kita ada satu level 5 eh? Tata tu. Rachan pun. Ya, Tata yang... Kita akan dapat metal pot tu lah. Oh. Dia tulis skill sebab kita tahu dah betul macam ni. Nama dia mesti guna nama sama? Yes. Okay, okay. Semua dia ada Harden, if you know what I mean. Okay, mana lagi? Ini evolve dia level 20 lebih lama ni. Nah, Rattata jadi satu Pokemon yang dibenci oleh semua orang Pokemon Go. Sebab... Oh, Sparrow! Oh, Sparrow! Oh my god! Okay, itu macam laki. Dia macam laki. Dia macam laki. Dia macam Believer Smallway. Okay, one shot. One shot lah, easy man. Kita dua balik sini, balik. Wah, betul lah cu. Jangan tinggalkan ini. Trainer ni lah tempat mana kita boleh nak naik ke EXP kau-kau. Oh, dia lagi banyak daripada normal ke? Tapi yang faint tu... Oh, ni Doran. Yang faint tu kau tak nak revive balik ke? Ni Doran cantik lah tadi. Tak apa, nanti next pokok satu dia akan bangun. Di sini kita tayar. Rindu dia tak berasa, Rindu dia tak pernah nampak. Tapi... Oh ya, yeah, pasal kau tak aku lupa pula. Aku first dapat Rindu dia tu. Bukan ambil sebagai starter pack. Masa ni yang apa tu video aku jumpa. Yang video pasal Rindu dia lah. Tu masa aku macam nak ambil tu. Oh. What? Jigglypuff! Kenapa kau comel lebih daripada normal? Dan kau diet ke dapat kurus sebab badan? Jigglypuff ni memang macam school grader lah, nampak? Dia macam ada pakai backpack belakang sebab tangan dia macam tu kan. Dia pegang. Oh god, jangan telefon polis. Bye-bye. Oh shit, dah hilang aku. Cakap tu kat polis kan. Hey, I just kill a kid. Okay. Tadi school grader pula tu. Tanya terata lah, kalau kita dah boleh speed sikit. Badar. Oh, tunnel. Oh shoot, tunnel. Aku tak suka tunnel tu. Hah? Mankey? Okay. Okay, that's sexy. Okay, dia monyet. Apa dia kat tengah tu? Bikini kamu? Tak, dia satu baju baru kulit tu. Dia baju kucing tu. Tapi strap. Oh shit. Pakai potion buat apa? Okay. Yeah, dapat Mankey sebab kita tak pernah dapat Mankey. Oh yes, Mankey. Kita namakan dia apa? Kita namakan dia... Oh, kau tak tahu Mankey? Kau jumpa ada satu yang design baru tu. Bukan yang ni. Mankey. Okay, dia fighter.